identiti korporat bukan sekadar logo dan nama yang digunakan sebagai satu komponen komunikasi dalam menerangkan identiti sesebuah syarikat. Ia juga melibatkan konsep dan tema yang disasarkan oleh syarikat itu sendiri bagi menunjukkan ketidaksamaan identiti dan korporat dengan pesaing. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita berjumpa lagi untuk episod kali ini. Saya, Encik Abdul Rahim Ahmad dari Kolej Vokasional Balik Pulau akan menerangkan kepada anda proses bagaimana cara identiti korporat bagi sesebuah syarikat dibangunkan. Diharap para pelajar bersedia untuk topik yang menarik dan sangat penting dalam dunia reka bentuk. Sebelum memulakan sesi kita pada hari ini, jom kita imbas kembali topik yang telah kita belajar bagi sesi yang lepas. Bagi topik pengenalan identiti korporat, anda telah belajar tentang logo dan simbol yang digunakan oleh sesuatu syarikat. Setiap logo atau simbol ada fungsi dan maksud yang ingin disampaikan, kerana logo itu akan menjadi kayu pengukur terhadap produk, gelagat dan tindakan yang dilakukan oleh syarikat tersebut. Ingat lagi maksud identiti korporat? Saya terangkan semula untuk kefahaman kita ya. Merujuk Kamus Dewan edisi keempat, identiti dapat didefinisikan sebagai sifat-sifat atau ciri-ciri yang terdapat pada seseorang atau sesuatu. Manakala korporat pula adalah berkaitan dengan syarikat atau perbadanan melalui imej sesebuah organisasi sebagai badan korporat yang sah di sisi undang-undang. Objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah di mana pada akhir program ini, pelajar akan berupaya untuk mengetahui proses pembangunan identiti korporat bagi sesebuah syarikat atau organisasi di samping mengenal keperluan untuk pencetakan produk bagi identiti korporat tersebut. Jadi, pada hari ini, kita akan menunjukkan dua perkara iaitu yang pertama, proses mereka bentuk logo menggunakan perisian penerbitan kreatif seperti Scriber dan Kiteria. Kemudian, saya akan terangkan perkara yang perlu ada dalam manual identiti korporat iaitu sebuah panduan lengkap bagi melaksanakan dan dipatuhi agar setiap aplikasi dalam medium percetakan, penyiaran dan media sosial adalah konsisten dari semua aspek. Baiklah, kita mulakan sesi kita dengan situasi kerja. Bayangkan anda sebagai pereka grafik telah mendapat satu tugas menghasilkan reka bentuk korporat bagi SE School Enterprise iaitu Koperasi Kolej Vokasional yang memfokuskan kepada aktiviti keusahawanan berbagai bidang kemahiran yang ditawarkan dalam program-program pengajian di KV seluruh Malaysia. Apa langkah pertama yang perlu anda buat? Saya akan terangkan secara sepintas lalu proses menghasilkan logo dari awal. Langkah pertama, diri anda sekarang adalah syarikat tersebut iaitu SE. Mulakan dengan kisah anda. Syarikat dicipta untuk menjana wang. Ya, ini bukan pernyataan yang paling puitis, tetapi ia mesti dimulakan. Dan untuk membuat perniagaan yang menguntungkan, anda harus mendapat menjual diri anda sama seperti produk anda. Pemasaran hari ini cenderung untuk bersetuju bahawa pembeli menghubungkan cerita yang lebih kuat daripada fakta asas produk anda. Apa maksudnya ini untuk anda? Anda perlu ada beberapa cerita dalam logo anda. Perlu ada mengapa adalah akar cerita anda. Dan itu mesti muncul dalam warna, bentuk dan jenis huruf logo anda. Langkah kedua, sesi brainstorm atau memerah idea. Sekiranya anda mempunyai kisah anda, ini adalah masanya untuk mengambil draft logo anda dari cerita ke pengaturan. Cari sinonim atau istilah yang tepat menggambarkan produk anda. Langkah ketiga, idea lakaran berdasarkan brainstorming. Dengan menggunakan pensel dan kertas, mulakan membuat lakaran setiap idea yang terlintas di fikiran anda. Fokuskan pada bentuk, nama jenama atau keduanya. Pastikan bentuknya sederhana. Elakkan menggunakan clip art, simbol atau ikon popular kerana ianya mudah dilupakan pada pandangan pertama. Semakin kreatif anda di peringkat ini, semakin baik logo akhir anda. Langkah keempat, uji lakaran anda dengan sasaran pengguna anda. Pilih 3 lakaran terbaik anda dan minta pendapat dari kenalan atau sasaran pengguna yang ideal. Ini memberi anda pendapat yang paling produktif mengenai karya seni anda kerana dapat menunjukkan bagaimana pelanggan akan menerima jenama anda. Jadi, bersedia untuk terima komen dan maklum balas secara jujur dan terbuka, ya? Langkah kelima, perincikan lakaran yang terpilih. Tahniah! Anda telah berjaya mendapatkan logo yang hebat. Setelah anda mengenal pasti lakaran, inilah masanya untuk memperbaikinya dan menyempurnakan kisah yang anda mulakan dari langkah pertama dengan menggunakan perisian yang sesuai. Langkah keenam, mengubah layout logo di perisian reka bentuk. Sekarang, sudah tiba masanya untuk membuat teknikal dan mengubah lukisan kertas anda menjadi format digital yang boleh digunakan. Untuk menghidupkan reka bentuk ini, anda mempunyai banyak platform reka bentuk penerbitan kreatif seperti Scriber dan Kiteria untuk mencipta semula lakaran anda kepada format digital. Salah satu perkara yang paling penting untuk diperbaiki adalah susun atur. Pastikan semua teks dan bentuk anda berada dalam jarak yang sempurna dan logo itu sendiri sesuai dengan persekitarannya. Langkah ketujuh, pilih pilihan warna yang versatile. Skema warna logo anda mungkin kelihatan hebat dengan warna di skrin anda. Tetapi, akhirnya logo anda diletakkan di latar belakang yang warnanya tidak anda jangkakan. Pastikan sentiasa mempunyai variasi warna logo untuk latar belakang gelap dan terang. Itu mungkin hanya perlu menukar warna font anda atau dalam beberapa kes, anda mungkin perlu menukar warna keseluruhan logo anda. Langkah ke-8, pilih muka type anda. Inilah masanya untuk menggabungkan teks dengan imej. Jika logo anda berbentuk simbol seperti teks, pertimbangkan untuk memasukkan nama syarikat anda. Jika huruf yang digunakan dalam logo mungkin tidak perlukan teks lagi. Percaya atau tidak, pilihan font anda boleh mengatakan banyak mengenai perniagaan anda. Anda boleh memilih font yang sama seperti serif, iaitu kaki pada setiap huruf, atau sans serif tanpa kaki. Masing-masing juga dikenali sebagai klasik atau moden. Dan langkah terakhir, logo yang boleh diskalakan. Logo yang dimaksudkan untuk mewakili syarikat anda sebagai platform dalam bentuk media bercetak, di laman web atau media sosial. Anda juga mahukan logo yang mampu diperbesarkan sebesar papan iklan, juga diperkecilkan untuk dicetak pada sebatang pen. Baiklah pelajar, kita dah lihat proses membangunkan sebuah logo dari idea hingga ke hasil digital. Mari kita ulang semula langkah-langkahnya. Langkah pertama, memulakan dengan cerita situasi syarikat anda. Langkah kedua, sesi brainstorming atau memerah idea. Seterusnya, langkah ketiga, lakaran idea berdasarkan brainstorming. Dalam langkah keempat, kita akan uji lakaran anda dengan sasaran pengguna. Seterusnya, langkah kelima, perincian lakaran yang terpilih. Dalam langkah keenam, anda perlu mengubah layout logo di perisian reka bentuk, manakala dalam langkah ketujuh, anda akan pilih pilihan warna versatile. Kemudian, langkah ke-8, anda perlu pilih muka type yang sesuai dan baik. Dan langkah ke-9 dan terakhir, adalah di mana logo tersebut boleh diskalakan. Tahniah, anda sudah selesai menjalankan tugas menghasilkan logo bagi School Enterprise Kolej Vokasional. Jom kita teruskan pembelajaran kita hari ini ke topik seterusnya, Manual Identiti Korporat. Untuk contoh kali ini, saya akan menggunakan contoh logo yang kita hasilkan dari tugasan School Enterprise yang kita bincangkan sebentar tadi. Baiklah, jenama atau brand adalah sesuatu yang unik. Ia adalah ikatan emosi yang menyatukan semua pihak yang berkepentingan mewujudkan harapan dalam kualiti dan konsistensi dan akhirnya menambah nilai dan di atas produk dan perkhidmatan sesuatu syarikat. Manual Identiti Korporat akan memperkuatkan kualiti jenama dengan memberikan gambaran syarikat dalam penerapan semua aktiviti komunikasi syarikat. Rasional Logo. Pada bahagian ini, logo School Enterprise diterangkan secara ringkas, namun mendefinisikan ciri-ciri serta perlembagaan yang sejajar dengan falsafah, visi dan misi koperasi. Pembentukan logo yang terdiri daripada akronim, nama penuh SE yang bersambung dengan perlembagaan rombos, melambangkan prinsip koperasi itu sendiri yang ingin maju, efisien dan proaktif dalam melaksanakan fungsinya sebagai platform menjadikan usahawan di kalangan pelajar. Reka bentuk font yang tegak dan kukuh mendefinisikan core bisnes utama yang melaksanakan koperasi ini dalam membina jati diri usahawan dalam diri pelajar. Reka bentuk ini juga melambangkan semangat dan iltizam koperasi ini dalam memastikan peranan yang menjalankan core bisnes sebagai berupaya mendukung keperluan bahagian pendidikan dan latihan teknik vokasional demi melahirkan usahawan di kalangan keraduannya. Warna Korporat. Warna biru merupakan warna yang membawa maksud dinamik, profesional, kestabilan dan kepercayaan. Cukup melambangkan sifat SE sebagai sebuah koperasi secara keseluruhannya. Biru juga melupakan perlembagaan kepada teras utama negara, perpaduan di mana SE mengambil semangat ini dalam memastikan kewujudan koperasi ini terus relevan dan setanding dengan koperasi yang lain. Warna oranye adalah warna yang sinonim dengan uniform dan tema kolej vokasional, melambangkan sikap muda, tegas, proaktif dan gigih dalam bekerja. Warna ini juga relevan dengan budaya kerja yang diterapkan di SE agar tugas dan tanggungjawab yang diamanahkan dapat dilaksanakan dengan jayanya. Pembentukan logo dengan grid. Ilustrasi yang ditunjukkan di sini adalah rujukan utama dan mutamat bagi sebarang ketidakpastian berkenaan penggunaan logo. Untuk memastikan logo yang digunakan sentiasa seragam dan jelas, penggunaan grid adalah disarankan sebagai panduan teknikal bagi pembentukan reka bentuk logo. Sebarang pembesaran atau pengecilan hendaklah dipastikan agar logo dan perkataan adalah seragam. Pembentukan logo dengan grid untuk garis luar. Penggunaan garisan luar iaitu outline pada logo dan perkataan School Enterprise. Di samping, penggunaan grid hendaklah digunapakai dalam kaedah pembesaran atau pengecilan untuk mengelakkan ketidakseragaman pada logo. Contoh variasi saiz. Ilustrasi yang ditunjukkan di sini adalah maklumat tentang variasi saiz yang dibenarkan untuk sebarang pembesaran dan pengecilan logo. Saiz maksima dan minima logo tidak terhad dan juga bergantung pada saiz aplikasi bahan yang hendak digunakan mengikut perkadaran yang ditetapkan. Pembesaran saiz logo hendaklah dibuat dalam kadar menambah berskala 200% bagi bersaiz 150x45mm atau yang mana lebih besar. Manakala pengurangan berskala 5% adalah untuk kadar pengecilan saiz logo 50x15mm atau lebih kecil. Untuk memastikan logo yang seragam dan jelas, penggunaan pengkadaran yang mengikut skala hendaklah dijadikan sebagai panduan teknikal bagi pembentukan logo. Kedudukan logo dan font. Ilustrasi di sini adalah contoh kedudukan logo dan font yang dibenarkan dalam mana-mana penggunaannya. Perhatian seharusnya diberikan agar tidak berlaku sebarang pengubahsuaian terhadap kedudukan di antara logo dan font. Penggunaan logo untuk percetakan teknikal. Yang pertama adalah format logo untuk penggunaan papan tanda identifikasi utama dan juga penggunaan papan tanda lain. Seterusnya adalah format logo untuk percetakan timbul iaitu embossed stamping dan juga percetakan panas iaitu hot stamping. Kemudian format logo untuk percetakan chalk ataupun rubber stamping. Ilustrasi yang disediakan di sini adalah beberapa contoh pembentukan logo SE yang berlatar belakangkan warna gelap dan cerah dalam pelbagai versi penggunaan sebagai rujukan khusus. Variasi warna yang betul dan tepat memainkan peranan yang penting dalam memastikan identiti Koperasi Kolej Enterprise atau SE sentiasa jelas, kemas dan tersusun. Penggunaan logo terhadap warna latar belakang seperti yang dinyatakan di sini hendaklah menjadi sumber muktamad bagi rujukan untuk segala kesamaran atau ketidakpastian. Contoh-contoh pengubuasaian logo yang dilarang. Contoh yang pertama, penapisan warna atau screen color terhadap logo rasmi. Contoh seterusnya, pengubuasaian bentuk terhadap logo rasmi. Kemudian, ilustrasi pada tanda di atas logo rasmi. Contoh berikutnya, pengubuasaian skala logo rasmi. Seterusnya adalah memusing kedudukan bentuk logo rasmi. Contoh berikut pula, pengubuasaian warna terhadap logo rasmi. Menukar font pada logo rasmi juga adalah dilarang. Dan akhir sekali adalah meletakkan logo rasmi sebagai ganti kepada teks. Font korporat. Gotham adalah merupakan font korporat rasmi bagi Koperasi School Enterprise yang digunapakai dalam apa sahaja aplikasi yang berhubung dengan identiti korporat SE menurut spesifikasi. Pemilihan font ini sebagai font kegunaan koperasi adalah berdasarkan kriteria dan sifat font yang moden dan mudah dibaca juga untuk dilihat. Memudahkan proses komunikasi juga kegunaan rasmi perbadanan. Font ini boleh didapati dalam 4 versi berlainan yang terdiri daripada keluarga font yang sama iaitu Gotham Black sebagai tajuk utama, Gotham Book dan Gotham Book Italic untuk teks penerangan. Akhir sekali, Gotham Medium Highlight untuk isi penting, kata kunci atau subtajuk. Font Gotham merupakan font asasi atau default font yang mudah didapati dalam hampir semua perisian pemprosesan perkataan terkini juga perisian reka bentuk yang digunakan secara meluas dalam semua platform perkomputeran. Berikut adalah warna korporat bagi cetakan CMYK. Jika dilihat di sini, kod CMYK bagi warna biru adalah C mewakili sains iaitu 100, M untuk magenta juga 100, manakala Y untuk yellow dan K untuk ki atau hitam masing-masing adalah kosong. Untuk warna oren pula, kodnya adalah seperti berikut. Sains untuk C adalah kosong, manakala magenta M 50, yellow pada Y bernilai 100 dan K pada K sama seperti sains iaitu kosong. Bagi grayscale pula, nilai pertama adalah K sama dengan kosong, nilai satu lagi lebih cerah adalah K bernilai 40. Untuk lebih info, sertakan sekali warna bertona untuk pengurangan nilai peratusan sebanyak 10%. Lihat pada contoh, dari warna 100% dikurangkan tona sebanyak 10 peringkat sehingga nilai tona menjadi 10% sahaja. Berikut merupakan kad nama rasmi bagi pandangan depan dan belakang dan saiz font yang digunakan. Nama menggunakan Gotham Medium 9 point, jawatan nombor telefon dan email menggunakan Gotham Book 7 point, nama pejabat dalam bahasa Melayu menggunakan Gotham Medium 7 point, nama pejabat bahasa Inggeris dan alamat menggunakan Gotham Book 7 point, telefon dan fax menggunakan Gotham Medium 7 point, nombor telefon dan nombor fax menggunakan Gotham Book juga 7 poin. Manakala alamat website menggunakan Gotham Medium 8 poin. Bagi kepala surat rasmi berwarna hitam dan putih, ciri-cirinya adalah seperti berikut. Nama pejabat dalam bahasa Melayu menggunakan Gotham Medium 10 poin. Nama pejabat dalam bahasa Inggeris dan alamat menggunakan Gotham Book 10 point. Telefon dan fax menggunakan Gotham Medium 10 point. Nombor telefon dan nombor fax menggunakan Gotham Book 10 point. Dan akhir sekali, alamat website menggunakan Gotham Medium 10 point. Seterusnya adalah sampul rasmi bagi saiz 220x110mm. Pastikan jarak logo adalah sekata dan jelas di sisi seperti contoh yang dipaparkan. Berikut pula adalah penggunaan tanda niaga pada invoice bercetak pada saiz A4 dan resit rasmi bersaiz A5. Sebagai sebuah koperasi, invoice adalah salah satu dokumen rasmi yang perlu ada dan mempunyai identiti korporat yang unik dan jelas. Kedudukan logo dan butiran adalah seperti contoh. Pakaian korporat. Pakaian korporat meningkatkan kesedaran mengenai identiti SE Enterprise, mengekalkan ketekalan grafik di seluruh organisasi dan meningkatkan imej koperasi. Contoh ini menunjukkan bagaimana logo SE digunakan di kemeja putih, di mana logo berskala kecil di dada kiri, manakala logo berskala besar di belakang kemeja putih tersebut. Dengan contoh-contoh yang saya berikan tadi, maka berakhirlah episod kita pada kali ini. Diharap anda telah mendapat idea yang jelas dalam membangunkan identiti korporat bagi sesebuah syarikat. Saya juga berharap objektif pembelajaran kita pada hari ini akan berupaya menjadikan pelajar jelas mengetahui proses pembangunan identiti korporat di samping mengenal pasti keperluan untuk percetakan produk bagi identiti korporat tersebut. Semoga apa yang dipelajari hari ini menjadikan anda pereka grafik yang hebat, beridentiti unik di masa hadapan. Ingat ya, dalam menghasilkan karya kreatif, seni tak pernah salah. Cuma kadang-kadang mesejnya tak sampai kepada audiens. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat berkarya, selamat maju jaya. Bye.